Dan antara yang menjadi tumpuan kami malam ini. PSC panggil Mara perjelas pembelian apartmen di Melbourne. Juga dalang di sebalik rompakan MT Okim Harmony dikenal pasti. Dan akhir sekali, kes denggi meningkat hampir satu kali ganda bulan ini. Perinciannya bersama saya, Syahril, dan juga rakan segas Atikah Muhammad Naib. Jawatan Kuasa kira-kira Wang Negara PSC akan memanggil Mara bagi memberi penjelasan tentang isu pembelian apartmen di Melbourne, Australia. Dalam satu kenyataan, pengurusnya Datuk Nur Jazlan Mohamad memaklumkan pihak pengurusan Mara akan dipanggil secepat mungkin. Akbar Deh Semalam melaporkan seorang pegawai atasan Mara, pegawai kanan dan bekas ahli politik membeli sebuah blok pangsapuri di Melbourne menggunakan dana kerajaan bernilai jutaan ringgit. Laporan itu turut mendakwa pegawai terbabit membayar lebihan 4.75 juta dolar Amerika atau 13.8 juta ringgit bagi urus niaga pada 2013 ketika ketiga-tiga mereka didakwa menawarkan harga lebih tinggi bagi memiliki bangunan Dadeli International House daripada harga asal 17.8 juta kepada 22.5 juta dolar Amerika. Turut didedahkan akhbar berkenaan pemaju bangunan itu telah mengeluarkan invoice palsu yang membutirkan kononnya perkhidmatan jurunding dan nasihat daripada firma Malaysia. PAC bakal menjalankan prosiding berdasarkan laporan yang dikeluarkan akhbar berkenaan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dalam pada itu mengarahkan siasatan terperinci berhubung isu penyelewengan itu. Jika benar, tindakan tegas akan diambil terhadap mereka yang terlibat. Jaminan itu dinyatakan menerusi laman Facebook dan Twitternya. Dan menerusi satu entry berasingan, Datuk Seri Najib menyatakan kekecewaannya kerana kenyataan pengerusi Majlis Amanah Rakyat Mara, Tan Sri Anwar Musa berhubung pembelian hartanah itu diputar belitkan sesetengah media. Jelas Perdana Menteri keputusan mengenai pembelian hartanah di Melbourne itu dibuat secara konsensus oleh Majlis Ekonomi. Namun tegas beliau sekiranya ada pihak yang didapati menipu atau cuba memperdaya ahli-ahli Mesyuarat Majlis Ekonomi dengan butiran yang tidak tepat atau lengkap. Tindakan undang-undang akan diambil terhadap mereka yang tidak bertanggungjawab. Anak syarikat Mara, Mara Incorporated Senderaan Berhad diberi tempoh tujuh hari untuk menyerahkan laporan secara bertulis mengenai pembelian hartanah itu. Mesyuarat bersama majlis juga perlu diadakan dalam tempoh 14 hari berkuat kuasa hari ini. Pengurusi Mara Tan Sri Anwar Musa menegaskan pihaknya akan memberi kerjasama sepenuhnya kepada badan penyiasatan bebas untuk melakukan siasatan ke atas anak syarikat Mara itu. Dan dalam konteks ini, Mara Inc. untuk makluman semua sebelum pun disiarkan oleh The Age, dia berada dalam proses pengauditan oleh uh, audit dalam Mara dan juga dalam tindakan unit integriti MARA yang dipengurusikan oleh pegawai daripada SPRM. Dalam pada itu, Tan Sri Anwar menegaskan semua aset pelaburan di luar negara termasuk dari International House di Melbourne memberi pulangan yang baik. Mara katanya telah melakukan pengauditan dalaman sejak dua bulan lalu ke atas semua anak syarikatnya. Ini termasuk pengurusan dan pelaburan Mara Incorporated serta laporan yang disiarkan semalam merupakan maklumat tambahan. Bagaimanapun, proses pembelian hartanah di luar negara itu telah mendapat kelulusan daripada Mara, Kementerian Luar Bandar dan Wilayah dan Majlis Ekonomi Negara. Tan Sri Anwar turut menafikan penglibatan dua orang individu dalam kes pembelian hartanah di Melbourne itu adalah kakitangan Mara. Dalam pada itu, Tan Sri Anwar menegaskan semua aset pelaburan di luar negara termasuk Dadin International House di Melbourne memberi pulangan yang baik. Dan juga dalam tindakan unit integriti Mara. At the moment, has been doing very well. Yield melebihi pada sasaran kita. Dan kita very lucky kerana exchange rate dan capital association dan sebagainya in term of uh, revenue, in term of uh, income uh, projection, is all on the right track. Mara Incorporated memperoleh bangunan lima tingkat itu di pinggir bandar Caulfield untuk menempatkan penuntut tajaan Mara yang melanjutkan pengajian di Monash University. Selain bangunan Mara itu, Mara Incorporated juga mempunyai sebuah hotel di London. Keseluruhan asetnya bernilai melebihi 600 juta ringgit. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM masih menyiasat tentang sejumlah besar wang tunai dan puluhan telefon bimbit yang ditemui daripada 8 lanun yang ditahan pihak berkuasa Vietnam di barat daya Pulau Tochu pada malam Jumaat lepas. Menurut ketua penolong pengarah Kapten Kanan Kapten Maritim Robert Teh Giok Chuan, jumlah sebenar wang tunai berkenaan belum diketahui sama ada ia mencecah puluhan ribu ringgit Malaysia seperti dilaporkan media dan belum ada sebarang pengesahan untuk mengaitkan ia sebagai hasil jualan minyak daripada kapal MT Arkim Harmony. Dalam pada itu MPMM telah mengenal pasti kurang kurangnya dua individu yang mendalangi rompakan kapal MT Okim Harmony dua minggu lalu. ia berdasarkan komunikasi mereka dengan kumpulan lanun yang dikesan menerusi telefon satelit. APMM sedang mengenal pasti taraf kewarganegaraan suspek dan juga turut disiasat kemungkinan pembabitan mereka dalam beberapa kes rompakan kapal lain sebelum ini. Dalam hal ini, ini akan memberikan kita gambaran yang lebih jelas supaya rangkaian-rangkaian mereka, networking mereka dapat kita teliti dan kita analisis supaya ia memberikan gambaran yang lebih jitu untuk tujuan tangkapan dan pendawaan. Siasatan penuh kes rompakan dan menahan tebusan kapal Okim Harmoni ini dijangka selesai sebaik sahaja 8 perompak yang ditahan diekstradisi ke Malaysia bagi membantu siasatan. Datuk Ahmad Puzi terdahulu bertemu wakil dari Indonesia, Komandan Gugus Keamanan Laut TNI Wilayah Barat Abdul Rashid Kacong dan Kepala Kantor Keamanan Laut Zon A Maritim Barat Batam UK Agung. Sembilan lelaki warga Indonesia dihukum penjara 10 tahun dan satu sebatan seorang setelah mengaku salah merompak kapal MT Sunbirdy awal tahun ini. Hakim Mahkamah Session Kota Tinggi Johor Salawati Jambari membuat keputusan itu setelah kesemua mereka menukar pengakuan daripada tidak bersalah kepada bersalah dalam perbicaraan semalam. Kesemua mereka yang berusia antara 26 hingga 48 tahun itu didakwa melakukan rompakan bersenjata di perairan Pengerang 29 Januari lalu. Kapal berdaftar di Pelabuhan Kelang itu dikesan dalam operasi khas APMM daerah Tanjung Sedili setelah dilaporkan tidak dapat dikesan pemiliknya sejak 28 Januari. Terdapat cuba menukar nama kapal dan menukar cap badan kapal itu yang membawa muatan kargo minyak jenis Marine Fuel Oil MFO berjumlah 700 ton metrik. Sembilan lelaki warga Indonesia itu dituduh mengikut Seksyen 395 dan 397 Kanun Kesiksaan. Lagi sindiket pengedaran dadah antarabangsa berjaya ditumpaskan dengan empat dalang warga Afrika dicekuk. Suspek ditahan dalam tiga serbuan berasingan di Kepung, Kota Damansara dan Sri Damansara Pad Isnin. Terus dirampas dadah jenis kokain seberat 7.43 kg dan syabu seberat 0.83 kg. Untuk kes pertama ini nilai rampasan lebih kurang 1.8 million eh dan kita percaya pasak ini adalah untuk diekspor ke negara Kanada dan Thailand. Sting akan mempertingkatkan operasi-operasi ya -operasi, eh, in every di seluruh negara. Okey. Kita dah merangka strategi-strategi, eh, Dan eh uh, baru ni kita buat di Johor. Saya ingat uh, Ketua Jabatan Sestan Jenayah Negeri Johor pun telah umumkan kita cukup 130 orang dan kita akan mempertingkatkan lagi operasi-operasi. Dalam kes berasingan, seorang lelaki warga Nigeria dan seorang lagi dari Ghana ditahan bersabit kes penyeludupan dadah menggunakan perkhidmatan kuria. Suspek diserbu di sekitar kawasan Damai Perdana, Ceras, semalam. Ketika serbuan, suspek memiliki dadah di syaki jenis syabu seberat 1 kg yang disembunyikan di dalam set kamera lita tertutup CCTV. Teknik menjadikan pusat tanaman hiasan di Bukit Tambun sebagai transit penyimpanan dadah sebelum dipasarkan ke luar negara terbongkar. Tiga ditahan termasuk seorang wanita. KPDN KK Melaka merampas pelbagai barangan sukan dan aksesori jenama tiruan bernilai RM90,000 di dua buah premis di Melaka Tengah. Remaja 22 tahun di penjara 10 tahun akibat meronggol mangsa bawah umur berusia 15 tahun 13 Jun tahun lalu di ladang kelapa sawit Pehi, Kuala Krai, Kelantan. Hasil pemantauan Kementerian Kesihatan sejak enam minggu lalu, kes denggi meningkat hampir satu kali ganda bulan ini berbanding bulan April lalu. Ini menjadikan jumlah kumulatif demam denggi di seluruh negara sehingga 20 Jun lalu mencecah 53,823 kes. Peningkatan 34% berbanding tempoh sama tahun lalu. Minggu ke-24, 2,348 kes dilaporkan di seluruh negara iaitu peningkatan sebanyak 8.6% berbanding minggu sebelumnya. Untuk itu, Menteri Kesihatan Datuk Sri Dr. S. Subramaniam menyeru agar semua pihak terlibat secara langsung dan memberi perhatian serius dalam mengawal penularan kes tersebut. Sebenarnya Ramadan ini, peniaga dan orang ramai yang mengunjungi bazar Ramadan juga diminta menjaga kebersihan dengan tidak membuang sampah merata-rata bagi mencegah pembiakan nyamuk edis. Kementerian Kesihatan menerima 817 makluman kes disyaki sindrom pernafasan Asia Barat MERS-CoV di seluruh negara namun kesemuanya telah diisytiharkan bebas virus tersebut. Namun sebagai langkah pencegahan berterusan, saringan kesihatan terus ditingkatkan terutama di pintu-pintu masuk antarabangsa. Pada masa sama, kad amaran kesihatan juga diedarkan kepada orang awam dan fasiliti perubatan juga diletakkan dalam keadaan bersedia. Kita telah mengenal pasti 23 hospital di dalam seluruh negara di mana sesuatu pesakit yang ada masalah ini boleh dirawati dan hospital-hospital tersebut semua kemudahan-kemudahan dan uh, sumber manusia yang mencukupi telah disediakan. 17 makmal di seluruh negara juga bersedia untuk mengendalikan sampel klinikal MERS-CoV merangkumi 17 makmal di bawah KKM dan 2 makmal swasta. Sehingga semalam pertubuhan kesihatan sedunia WHO melaporkan 1,345 kes disahkan positif MERS-CoV dengan sekurang-kurangnya 479 kematian. Kita beralih ke perkembangan sidang Dewan Negara, kestabilan ekonomi politik dan peluang pekerjaan faktor kedatangan parti ke negara ini. Sejak Januari lalu 4379 operasi penguatkuasaan bersepadu telah digerakkan Jabatan Imigresen. Dalam tempo sama 716 parti dan 299 majikan ditahan. Bagaimanapun jawaan yang menyatakan sistem kawalan parti ke negara ini tidak terurus berbanding Singapura disangkal kerana keadaan struktur geografi setiap negara adalah berbeza. Jadi saya tidak boleh bersetuju dengan apa yang Yang Muhammad sebut tidak terurus. Kita tidak boleh membanding kita sendiri dengan negara macam Singapura umpamanya yang hanya island city di hujung semenanjung yang mana dia terselamat daripada buffer zone kita daripada utara hingga ke selatan yang sekurang-kurangnya 7000 km jadi dalam keadaan semakin dia lebih mudah dikawal kalau dibanding dengan kita border yang begitu panjang beribu kilometer Sarawak mempunyai Sabah mempunyai 800 uh, kilometer dan menanjung 700 kilometer dengan Thailand. Dan perairan kita juga boleh divolusi. Menjawab soalan tabah senyata Datuk Adam Hamid, beliau turut menjelaskan beberapa perkara perlu diambil kira sebelum menggubal undang-undang baru kerana melibatkan imej negara sekiranya hukuman yang dikenakan melibatkan warga negara lain. Terdahulu rakyat Dato Adam telah mencadangkan agar KDN bersedia nama baik peruntukan undang-undang sedia ada yang mengenakan hukuman penjara dan sebatan ke atas parti. Dalam perkembangan berkaitan, bilangan rasmi pekerja asing seperti yang direkodkan, Kementerian Sumber Manusia mencecah 1.9 juta orang. Sebenarnya itu, tiada cadangan untuk membenarkan pemegang kad UNHCR untuk bekerja di negara ini. Ini berdasarkan peruntukan Akta Imigresen 1959-1963 yang tidak membenarkan pekerja asing tanpa sebarang dokumen sah untuk bekerja, juga Akta Kerja 1955. Sehingga April lalu, 152,830 pelarian yang memegang kad UNHCR berada di Malaysia yang melibatkan pelbagai warganegara. Sehubungan itu dikhawatiri juga peluang pekerjaan yang diberikan kepada pelarian akan berlaku penipuan dan manipulasi dalam sistem pendaftaran pelarian yang akan menjadikan lebih ramai kumpulan berkenaan masuk ke negara ini. Bagaimanapun, menerusi mesyuarat Kabinet pada 22 Mei lepas, satu kertas pertimbangan mengenainya sedang dibuat di bawah Kementerian Dalam Negeri. Bahawa masyarakat kabinet pada 22 Mei 2015 telah memutuskan bahawa isu berkenaan kajian pekerjaan kepada pelarian Rohingya atau pelarian yang mempunyai status UNCSR ini untuk pekerja diletakkan di bawah tanggungjawab Kementerian Dalam Negeri. Ya mati malam tu ya. Uh, pada masa sekarang uh, kerajaan, KDN dan sebagainya uh, sedang menyediakan kertas pertimbangan dalam perkara ini. Kita melihat bahawa sebenarnya Peluang-peluang pekerja di Malaysia sepatutnya diisi oleh pekerja tempatan bukan pekerja asing. itulah Kementerian semua manusia ingin menarik perhatian jika kita membenarkan pelarian-pelarian ini bekerja di negara kita pertama ia akan memberi isyarat yang salah dalam polisi negara mengenai isu pelarian. Beliau menjawab soalan yang dikemukakan Senator Datuk Yu Wei Hao. Wilayah ekonomi Korida Utara berjaya menarik pelaburan swasta berjumlah 7.8 bilion ringgit dalam tempoh separuh pertama tahun ini. Ia disokong sektor pembuatan yang menyediakan sokongan struktur, kemudahan dan perkhidmatan pembangunan asas yang mencukupi bagi mengembangkan perniagaan. Terbaru pihak berkuasa pelaksanaan Korida Utara NCIA mementerai kerjasama fasa kedua bagi empat projek teknologi tinggi dari setiap negeri di Korida Utara. Ia membabitkan empat syarikat iaitu Aerospace Composite Malaysia Sdn Berhad, BHIC Marine Technology Academy Sdn Berhad, Gading Kencana Sdn Berhad dan QDOS Holdings Berhad. Menerusi perjanjian berkenaan, syarikat terlibat akan membangunkan inisiatif dan kemudahan baru yang bakal memberikan kesan kepada individu berkemahiran tinggi. Pada masa sama, mereka perlu mewujudkan dan membangunkan bakat khas, mempertingkatkan logistik dan peluang pembangunan perniagaan serta kontrak pembuatan. Majlis Pertukaran Dokumen berlangsung di Putrajaya di antara Menteri-Menteri Besar, Kedah, Perlis, Perak dan Timbalan Ketua Menteri Dua Pulau Pinang dengan Ketua Pegawai Eksekutif NCIA disaksikan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Aliran masuk pelaburan langsung asing FDI ke Malaysia tahun ini dijangka mengalami pertumbuhan sederhana berbanding 35.34 bilion ringgit yang dicatatkan tahun lalu. Menurut Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Mustafa Muhammad, kemasukan FDI suku pertama 2015 adalah lebih tinggi pada RM9.8 bilion berbanding RM7.2 bilion tempoh sama tahun lalu. We saw that in first quarter. As you can see, there's Q1 compared to Q1 2015 compared to Q1 2014, there's been an increase in net FDI into Malaysia. So for dia we hope to be able to achieve a small increase in FDI net just into Malaysia. Jelasnya penurunan jumlah FDI negara tahun lalu pada 7.4% adalah seiring dengan kemerosotan FDI dunia sebanyak 16% berikutan ketidaktentuan ekonomi global. Beliau ditemui pada Majlis Pelancaran Laporan Pelaburan Dunia yang diterbitkan oleh Persidangan Pembangunan dan Perdagangan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Siasatan awal ke atas bekas kaki tangan Petro Saudi yang ditahan kerana cubaan pras ugut menafati sebahagian daripada maklumat email yang dibocorkan itu telah dipinda. Buat Malaysia Development Berhad 1MDB dalam satu kenyataan menyerahkan kepada pihak berkuasa untuk menyiasat secara terperinci, mengumpul fakta dan mengambil tindakan sewajarnya mengikut undang-undang. 1MDB juga menyatakan komitmen akan memberi kerjasama penuh kepada pihak berkuasa dalam proses siasatan itu. Dalam kenyataan berasingan, Petro Saudi menyambut baik penahanan bekas eksekutifnya Andre Andrejasto di Thailand semalam. Dua tahun selepas dipecat, warga Switzerland itu dikatakan cuba memeras ugut bekas majikannya sehingga 2.5 juta Swiss Franc. Dia mengancam akan mendedahkan maklumat sulit perniagaan Petro Saudi jika, per, uh, jika permintaannya tidak dipenuhi. Berikutan peras ugut itu, beberapa email dan dokumen disiarkan blog Sarawak Report hingga mencetuskan pelbagai tuduhan terhadap 1MDB. Jamaica yang terkenal melahirkan jago sukan dunia menawarkan kepakaran dalam pembangunan dan pendidikan sukan terutamanya olahraga kepada negara ini. Hasrat itu disuarakan Menteri Pendidikan Jamaica Ronald Twits kepada Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam perbincangan bilateral sempena persidangan Menteri-Menteri Pendidikan Commonwealth ke-19 di Bahamas. Bagaimanapun ketika ini tiada rangka kerjasama rasmi dengan negara di Kepulauan Caribbean itu tetapi berbincangan akan dapat dilaksanakan di peringkat pegawai terlebih dahulu. Uh, ini satu tawaran yang amat kita alu-alukan kerana Jamaica walaupun sebuah negara Kepulauan Caribbean yang agak kecil melahirkan ramai Olimpian Usain Bolt siapa lagi nama dia uh, yang lama-lama dulu pun ada pelari pantas dunia wanita pun daripada sana juga uh, jadi itu terutama dalam bidang atletik uh, jadi uh, sebab itu kita uh, membincang tadi supaya kita dapat mempelajari uh, sistem pendidikan sukan dalam sekolah mereka setakat ini Malaysia mempunyai 5 buah sekolah sukan di seluruh negara dan program pembangunan sukan Jamaika dijangka dapat diterapkan melalui kurikulumnya dalam usaha melahirkan atlet olahraga bertaraf dunia. Sempena persidangan menteri-menteri pendidikan Commonwealth kali ke-19, tiga perbincangan dua hala telah diadakan hari ini melibatkan The Bahamas dan juga Jamaica bagi merancang rangka kerja lebih terperinci di bidang ekonomi khususnya pelancongan dan pendidikan yang akan diperhalusi oleh pegawai tertinggi ketiga-buah negara. Di samping itu, kepakaran bidang sukan Jamaika, terutama melahirkan atlet olahraga bertaraf dunia, akan digunakan Malaysia sebagai platform bagi diterapkan di dalam model dan kurikulum sukan sekolah di tanah air. Antara lain, Tan Sri Muhyiddin berkata keyakinan terhadap bidang pendidikan Malaysia terutamanya di bidang pendidikan tinggi menarik perhatian Jamaika. Malaysia pula akan menawarkan kepakarannya untuk membantu negara itu di bidang latihan teknikal dan pendidikan vocational TVET dan juga program sains teknologi kejuruteraan dan matematik STEM. Penekanan turut diberi kepada pengalaman Malaysia meningkatkan penggunaan ICT di dalam program pengajaran dan pembelajaran. Sementara itu, ke arah memperkukuh hubungan dua hala Malaysia-Bahamas, satu perjanjian dalam bidang ekonomi dan perdagangan akan dimetrai supaya ia diperhalusi peringkat pegawai kedua-dua kerajaan. Perlibatan sektor swasta juga akan menjadi pemangkin kepada kerjasama ini pada sidang media di Nassau The Bahamas Tan Sri Mohidin yang juga menteri pendidikan mahu jumlah perdagangan di antara kedua negara dipacu lebih kukuh kerana hasil urusan dagang sekitar 100 juta dolar Amerika sahaja selain daripada sokongan daripada pihak kedua-dua kerajaan dia perlu penglibatan di peringkat swasta macam mana yang berlaku di banyak negara-negara lain selain daripada kerajaan mengambil daya usaha pentingnya ialah sektor swasta terlibat secara cergas untuk melabur, untuk meningkatkan perdagangan, ekspor, import dan sebagainya. Bagi penglibatan sektor swasta dari Malaysia, antara sektor yang boleh diteroka ialah pembangunan infrastruktur iaitu pembinaan lebuh raya, lapangan terbang dan juga pelabuhan. Pasaran ekspor produk Malaysia ke Bahamas juga cerah iaitu melalui barangan elektrik dan makanan. Di samping itu, Malaysia turut menawarkan program kerjasama teknikal MTCP kepada kakitangan awam Bahamas berkhusus di Malaysia dalam pelbagai bidang kemahiran. Pusingan kedua Liga Super bermula malam tadi menyaksikan penguasaan Tuk Gajah selaku peneraju selepas tamat 12 perlawanan. Kedudukan Pahang terus diapit rapat dua seteru termasuk juara Liga Super 2014 Johor Darul Takzim yang hanya menanti peluang. Zainal Abidin Hassan pastinya berterima kasih dengan Azizan Sarudin yang memastikan tiga mata milik Tok Gajah untuk menang ke atas PDRM. Pahang perlu mengekalkan momentum kemenangan dalam pertemuan berikutnya depan pasukan di tangga kedua yang juga juara musim lalu Johor Darul Takzim. Penangan di laman sendiri pastinya menyentik semangat anak-anak didik Mario Gomez dalam mempersiapkan pasukan sebelum ke Kuantan Sabtu ini. Namun, Mario Gomez pastinya memerlukan formula baru untuk mengatasi kubu pertahanan Tok Gajah susulan ketumpulan barisan serangan. Jadi ditampak terlalu mengharapkan sentuhan Luciano Figueroa untuk mengetuai barisan serangan. Mengekori dua pasukan teratas, skuad kendalian Mehmet Durakovic. Mehmet tidak mahu pusingan kedua bermula dengan kalah maupun seri. Kemenangan insya Allah malam tadi saya tidak-tidaknya memberikan cuntikan semangat sebelum melayan kunjungan Terengganu Sabtu ini. Perak pula pasukan paling cemerlang malam tadi apabila melakar kenangan selesa 3-1 ke atas Sarawak. Kenangan itu sekaligus memberi tekanan hebat ke atas Langor dan kedua-dua pasukan berkongsi mata. Kemenangan ini ialah penting untuk uh, ke, uh, kepada tim saya dengan pemain-pemain mereka percaya mereka akan play better than this in the coming game. Arrange satu strategi yang betul-betul uh, Sam Dhabi, Sri dengan uh, Kelantan. Yeah, yeah. So memang uh, kita tidak boleh ambil dengan senang. Lah. So, so it's going to be a tough match. Uh, memang kita cubalah satu taktik dan strategi yang bagus. Sementara Sarawak pula memikirkan strategi yang lebih berkesan kerana bahkan main kunjungan Felda United di laman sendiri. Dua pasukan yang menghuni tangga terbawah Kelantan dan Sam Dhabi tampak masih belum stabil setakat ini. Kedua-dua pasukan masih tercari-cari kemenangan kerana jika berterusan keciciran mata, mana tuang untuk tersingkir ke Liga Perdana semakin tinggi. 500 pasang baju Melayu Upin dan Ipin akan diagihkan Kementerian Komunikasi dan Multimedia kepada kanak-kanak miskin dan anak yatim terpilih sempena Idol Fitri. Ia hasil sumbangan syarikat animasi Les Corpett Productions Rambar dan syarikat tekstil terkemuka Jekyll. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seram Aisyah Bericik, pihaknya akan mengagihkan baju-baju Melayu tersebut dalam masa terdekat untuk mencerahkan penerimaannya menyambut syawal. Kita akan cari apa ni uh, penerima-penerima yang Uh, yang yang sepatutnya kita akan adakan misalnya salah satu daripada acara kita mengadakan sambutan uh, bukan sambutan majlis berbuka puasa kami Kementerian di Sarawak uh, dan di sana kita akan hadirkan Majlis penyerahannya dibuat pengarah urusan Las Kopek Burhanuddin Mat Razi kepada Ketua Sedusa KKMM Datuk Seri Dr. Sharifah Zahra Said Ahmad dengan disaksikan Datuk Seri Ahmad Syabri di Putrajaya. Kita kita bekerjasama So dia menggunakan uh, jenama pipin Dan mengeluarkan baju uh, Melayu untuk anak-anak Dan dijual di seluruh, seluruh Jekyll satu Malaysia Dan uh, dia memberi sumbangan pada kita beberapa banyak baju Jadi kita keluarkan dan jual di uh, kedai makan pipin uh, dan beberapa tempat lagi dan sampai itu kita memberi sumbangan untuk hari raya ni Baju Melayu Upin dan Ipin turut dijual di semua gedung Jekyll dengan harga antara RM79 hingga RM150 sepasang mengikut saiz kanak-kanak antara 1 hingga 14 tahun. Baik, sebuah masjid di Riyadh membekalkan juadah berbuka puasa secara percuma setiap hari kepada ratusan jemaah yang mengunjunginya. Video itu mengakhiri Nasional 8 malam ini. Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia. Selamat menggunakan solat terawak.